Shop petang semua. Pertama sekali, salam takziah saya ucapkan kepada semua warga waris tadi yang macam saya cakap. Untuk makluman semua bahawa konsesi Elmina itu akan dibuka jam 3. Pihak PDRM, DVI, CSI dan juga BSKU telah pun selesai mengambil semua debris yang ada di jalan dan akan dibuka jam 3 petang ini. Itu yang pertama. Yang keduanya, daripada segi post-mortem dan juga untuk menguruskan DNA bagi waris-waris ini, sampel-sampel macam saya cakap sebelum ini, 22 sampel DNA telah pun diambil. Walau bagaimanapun, daripada kita mengambil kita panggil human remain ini, ada yang tinggal badan, ada yang kepala saja dan ada yang cebisan mengikut unit forensik, ada yang cebisan lebih kurang 200 lebih. Memakan masa untuk mendapatkan DNA-nya sehingga hari Senin. So saya di sini tadi sudah pun berjumpa dengan keluarga mangsa, waris-waris mangsa untuk menasihatkan supaya mereka tidak tunggu di berkaitan dengan unit forensik inilah. Pasal pihak kemis telah pun memberitahu kita bahawa yang paling awal memang hari Isnin. Tak bolehlah kata hari Ahad pasal terlalu banyak sangat untuk mengurus nak buat dia punya matching DNA dan juga persamaan dengan body-body yang lain itu yang kita jumpa. Hari Isnin tu akan lengkap semua ke ataupun berperingkat? Saya pun bagi tahu kalau ikut kemis yang buat ini, dia cakap paling awal Isnin. Kan? Jadi boleh juga sampai Selasa. Paling awal tu kan. Pihak Jabatan Agama Negeri Selangor, kita pernah berbincang tadi, akan menguruskan dan permudahkan semua urusan daripada segi mandinya mayat ini. Apabila dah habis pemotor semua, DNA dah dapat tahulah, dah dimatchkan semua, daripada mandi, solat dan kereta jenazah pun telah disediakan sejumlah 10 biji, 10 buah. Dan pihak polis cuma akan escort daripada sini sehinggalah, kalau di Sungai Petani tu kita akan escort sampai Sungai Petani. Border tu border punya escort. Dari sini daripada traffic dan kemudian kita akan minta MPV untuk escort di highway. Termasuk jugalah yang nak balik ke Pahang, nak ke bumi ke Pahang, yang nak ke bumi di sini dan Putrajaya, kita akan uruskan. Daripada pihak traffic dan Jabatan Agama Islam Negeri Selangor telah memudahkan semua hal. Jadi keluarga tak perlu tunggu sini, nanti sakit pula. Dengan panas, dengan hujan, bagus tunggu dan kita akan call. Pihak hospital dan pihak kita ada sini, kita akan call. Bagi tahu, kita akan telefon, bagi tahu dah selesai, boleh datang untuk nak tengok ke apa, nak semayangkan ke, insyaAllah. Kita akan uruskan.